Okey, Assalamualaikum dan uh, selamat sejahtera. Baiklah, pada pagi ini kita akan masuk uh, unit yang baru iaitu unit uh, 5.1 daripada bab 5 iaitu bab 5 kita akan mempelajari topik genetik dan unit 5.1 ialah berkenaan dengan pembahagian sel. Okey, jadi cikgu harap semuanya dah bersedia dengan buku teks. Okey, kita tengok yang pertama iaitu tentang apakah maksud gen? Okey, maksud gen asid deoksiribonukleik asid, eh ataupun asid deoksiribonukleik ataupun deoksiribonukleik asid uh, dan juga kromosom. Okey, baik. So, kita lihat. Okey, yang ini merupakan satu sel. Okey, ini ialah sel. Pada sel, ada satu bahagian iaitu yang berfungsi untuk mengawal semua aktiviti sel iaitu dikenali sebagai nukleus. Okey, dalam nukleus mengandungi kromosom. So, ini merupakan kromosom pelajar. Awak kena bezakan di antara ketiga-tiga istilah ni. Okey, So dalam satu sel ada nukleus. Ha, ini ialah nukleus. Ha, ini ialah nukleus. Dalam nukleus mengandungi kromosom. So ini ialah kromosom. Okay. Okey, apakah dia kromosom? Eh, cikgu rasa kamu baru pertama kali dengar. Okay. Kromosom ialah struktur berbenang halus yang terdiri daripada asid nukleik dan protein panjang dan berlingkar yang terletak di dalam nukleus. Okay. Dalam setiap kromosom mengandungi satu molekul panjang yang dikenali sebagai DNA. So, cikgu ulang balik semula. Okay. Dalam satu sel ada nukleus. Dalam nukleus ada kromosom. Okey, dan dalam kromosom ada DNA. Okey. Nah, so apakah yang di yang dikatakan sebagai DNA? Okey. Asid deoksiribonukleik. Pastikan anda dapat eja dengan betul ataupun DNA iaitu deoxyribonucleic acid iaitu ni d ialah deoxy uh, ribo okey and adalah nucleic uh, dan a ni adalah uh, asid alright okey DNA ini merupakan uh, terdiri daripada unit-unit asas yang dikenali sebagai nukleotida Okey, dalam setiap nukleotida terdiri daripada tiga komponen iaitu gula dioksiribosa, bes bernitrogen dan kumpulan fosfat. Okey, unit asas dia adalah uh, nukleotida. Dalam satu nukleotida, satu nukleotida ha, uh, dia ada tiga komponen. Okey, iaitu yang pertama ialah Gula Diop Siribosa Okey Yang kedua ialah Bes Bernitrogen Dan yang ketiga ialah Kumpulan Fosfat So ingat eh dalam DNA dia terdiri daripada unit asas dia iaitu satu nukleotida. Okay, dalam nukleotida ada tiga komponen gula dioksiribosa, base bernitrogen dan juga kumpulan fosfat. Okey, ciri-ciri bagi DNA ini dia ada dua rantai polinukleotida yang berpintal antiselari antara satu sama lain. Dan dia membentuk satu struktur yang dikenali sebagai helix ganda dua. Ha, so kita lihat pada gambar raja. So ini adalah gambar raja bagi DNA. Nampak ni? Ha, dia berpintal-pintal. Okay, dia berpintal-pintal dan dia ada uh, rantai polinucleotida yang berpintal yang membentuk helix ganda dua. Okay, baik. Sekarang kita nak masuk. Okay, dalam DNA ada gen. Eh dalam DNA ada gen. Apa pula maksud gen? Okey. Gen ialah unit asas pewarisan yang menentukan ciri-ciri bagi individu. Okey, ia berfungsi mengawal ciri-ciri yang diwarisi dalam organisma seperti ha, macam kita lah. Ah ha, dia gen ni adalah satu bahan yang akan diwarisi dalam keturunan kita. Okey, contohnya seperti kebolehan menggulung lidah. Uh, okay, kebolehan menggulung lidah ni akan diwarisi eh, keturunan kita. Uh, okay. Uh, kemudian uh, bentuk uh, pada tumbuh-tumbuhan, bentuk biji kacang pi dan pada haiwan seperti warna bulu pada kucing. Uh, gen so inilah yang menentukan. Okay. Okay, baik, gen tersusun sebagai segmen pada DNA di sepanjang kromosom. Okay. dan terdapat beribu-ribu gen dalam satu molekul DNA. Ingat, dalam satu molekul DNA aa, dia ada satu nukleotida, kemudian dalam setiap DNA ini adanya gen yang akan menentukan ciri bagi satu aa, organisma yang akan diwarisi. Alright. So kita lihat genetik ialah kajian mengenai gen, pewarisan dan variasi dalam sesuatu organisma. Okey, tadi kita dah terangkan. Okey, okay. dalam uh, sel ada nukleus. Eh? Dalam satu sel, dia ada nukleus. Dalam nukleus ada kromosom. Okey, dalam kromosom adanya DNA. Dan dalam DNA terkandungnya gen yang akan menentukan ciri-ciri uh, bagi suatu organisma. Eh, cikgu harap awak faham tu. Okay, so kita nak lihat bagi struktur kromosom. Okay. okay. So ini adalah gambar raja kromosom. Okay, yang ini dinamakan sebagai satu kromatid. Okey, setiap pasangan kromatid ini ataupun dikenali sebagai kromatid kembar ini diikat oleh bahagian sentroma di bahagian tengah. Diikat, eh sentroma dia akan mengikat bagi satu kromatid yang berpasangan yang dikenali sebagai kromatid kembar. Dalam setiap kromosom, ini semua sekali lah kromosom semua sekali ini mempunyai beberapa jenis gen. Ingat dalam kromosom ada Dalam kromosom ada DNA, dalam DNA adanya gen. Okey, jadi dalam setiap kromosom ini, dia mempunyai beberapa jenis gen. Iaitu, sehingga 200 hingga 300 gen bagi setiap kromosom. So, dalam setiap kromosom ini, dia ada 200 hingga 300 gen. Okey, dan ah uh, yang ini pula satu gen ah uh, dia memprogram contoh eh ini satu contoh ciri-ciri ah -ciri, uh, yang yang ah uh, yang diwarisi dalam satu gen okey dalam satu gen ada yang memprogramkan warna kulit okey ada pula gen yang memprogramkan warna rambut so dia ada 200 hingga 300 gen dalam setiap kromosom so awak lihat dekat sini dia ada banyak Okey dia ada banyak 200 hingga 300 dan setiap satu gen itu dia menentukan satu ciri bagi organisma dan gen inilah yang akan diwarisi dalam keturunan. Okey baik. Okey setiap spesies di di dunia ini mempunyai bilangan kromosom yang tetap. Okey contohnya bagi manusia eh bagi manusia mempunyai 46 kromosom. Setiap spesies uh, hidupan dekat dunia ni, bilangan kromosomnya berbeza-beza. Tapi bagi manusia ialah 46. Okay, dan setiap, uh, so kita, kita nak fokuskan pada manusia saja hari ini. Okay, kita tak fokuskan pada uh, organisma lain. Okay, setiap kromosom wujud secara berpasangan mengikut bentuk dan saiz yang serupa. Okay, pasangan kromosom yang berpasangan ini yang sama dari segi bentuk dan juga saiz ini dikenali sebagai kromosom homolog. Alright. Contohnya satu ini kita panggil yang ini adalah satu kromosom. Okey dan dia dalam badan kita ni dalam manusia ni dia wujudnya secara berpasangan dipanggil sebagai kromosom homolog. Cuba tengok pada gambar rajah karyotip ini ialah karyotip eh. okey nampak ni. Dia bentuk dia sama. Ini dia secara berpasangan. So ini kita namakannya sebagai kromosom homolog. Alright. Okay. Tadi cikgu ada sebut tentang karyotip. Betul. Apa dia karyotip? Okay. Okay. Karyotip menunjukkan susunan kromosom homolog. Tapi yang kat sini kita nak fokuskan bagi manusia. Jadi karyotip bagi manusia. Eh? Inilah dia karyotip. Susunan kromosom. Ha, nah, ini dia. Eh? yang ini bagi lelaki kadotip bagi lelaki ini kadotip bagi perempuan susunan kromosom dalam lelaki susunan kromosom dalam perempuan ha, dan kromosom ini dia susun secara berpasangan dari segi bentuk dia ha, disusun berdasarkan bentuk dan saiznya yang serupa dan ini dikenali sebagai kromosom homolog ha, faham eh, pelajar? jadi okay, istilah istilah ini mungkin kamu pertama kali dengar jadi kamu kena faham betul-betul okey baik so apakah yang membezakan di antara kariotip bagi lelaki dan juga kariotip bagi perempuan ni okey Ber, yang berbezanya adalah kita tengok dari segi kromosom seks okey yang dibulatkan ini merupakan dia punya kromosom ah ha, eh saya kecilkan tulisan dikenali sebagai kromosom Seks, iaitu kromosom yang menentukan jantina bagi sesuatu organisma. Okey, dia menentukan jantina kromosom sex. Manakala yang lain-lain ni ada uh, ada berapa pasang? Ada satu. Uh, so dia susun secara berpasangan sebab kita manusia kita ada 46 kromosom. 46 kromosom dan 46 kromosom ni dia susun secara berpasangan dalam Uh, susunan karyotip ini. So kita kalau ada 46 kromosom, bila dia susun secara berpasangan bermakna setiap pasangan dia ada 23 pasang. Okay, sebab tu awak lihat kat sini dia susun dengan 1, 2, 3, 4, 5 ha, dan seterusnya sehinggalah pasangan yang ke-23. Pasangan yang ke-23 ni lah adalah pasangan kromosom seks yang menentukan jantina. Yang lain lainnya daripada nombor 1 sehinggalah nombor 22. Yang ini dikenali sebagai autosom. Okey, ingat kita ada dua dalam uh, kromosom manusia 46 pasang tu kita ada dua jenis iaitu autosom iaitu kromosom yang menentukan ciri-ciri uh, bagi satu manusia. Ciri-ciri. Yang selain daripada jantina, seks Ciri-ciri ha, eh? ha, apalah warna mata, warna kulit, warna rambut, jenis rambut Kebolehan menggulung lidah, tak menggulung lidah dan, se uh, dan seterusnya ha, Itu adalah autosom Manakala sepasang lagi iaitu pasangan yang ke-23 ha, Dia yang menentukan jantina yang dikenali sebagai kromosom seks Sampai sini faham tak pelajar? Okey. Kalau XY, awak tengok nampak dekat sini eh. Ha, cikgu highlightkan kat sini. Ni ada tulis XY. Kalau XY dia merujuk kepada lelaki. Kalau XX dia merujuk kepada perempuan. Dialah yang menentukan jantina. Kalau XX perempuan. Kalau XY dia adalah lelaki. Sampai sini faham? Ingat dalam satu uh, kromosom manusia yang mempunyai 46 pasang kromosom uh, 46 kromosom dia ada 23 pasang dia susun secara berpasangan dalam karyotip so dia akan jadi 23 pasang 22 pasang daripada yang pertama hingga yang ke-22 merupakan autosom manakala pasangan yang ke-23 dia menentukan jantina iaitu dikenali sebagai kromosom seks right okey baik Ha, ni ada penerangan dia di bawah. Okay. Di dalam sel manusia, kromosom. Apa, berapa kromosom dalam manusia? Ha, berapa kromosom dalam manusia? Siapa nak jawab? 46. Yes. Okay. Dalam sel manusia, kromosom manusia ni iaitu 46. Eh, ada 46 kromosom. Boleh dipah dibahagikan kepada dua. Iaitu ha, yang saya cakap tadi, autosom dan juga kromosom seks. Okey, Autosom membawa gen yang mengawal sifat seperti warna mata, kebolehan menggulung lidah dan jenis rambut. Itu adalah autosom. Dia yang kontrol sifat-sifat ni pada manusia. Manakala kromosom seks pula, dia membawa gen yang menentukan jantina sama ada lelaki ataupun perempuan. Kalau lelaki apa kromosom seks dia? Ya? Lelaki? XY pandai lelaki kromosom dia kromosom seks ni adalah xy manakala perempuan kromosom seks ni adalah xx ah ha, ingat kalau autosom dia sama je alright okey baik Ha, okay, ini dia punya pandangan dari segi carta. Dalam kromosom ada dua jenis, kromosom seks dan juga autosom, kromosom uh, dalam kromosom seks dia ada kromosom seks X dan ada kromosom seks Y. Ha, sebab kita kromosom dia wujud secara berpasangan. Jadi kalau XX perempuan, kalau ada Y saja dia adalah lelaki. Okey, ha, sini ada galeri sains juga awak perlu tengok. Okey. Sel soma manusia dia ada 46 ah uh, 46 kromosom tapi sel gamet manusia iaitu sperma dan juga ovum mempunyai separuh bilangan kromosom uh, separuh bilangan kromosom iaitu 23 kromosom apa maksudnya dekat sini Okey dalam manusia okey manusia ada 46 kromosom iaitu uh, dia ada uh, 23 pasang. Okey, manusia ni dia akan menghasilkan gamet. Uh, gamet uh, adalah uh, sel seks bagi manusia iaitu sperma dan juga ovum. Okey, dan sperma ni dia adalah separuh bilangan kromosom. Uh, setiap sel macam sel kulit, sel rambut dia ada 46 kromosom. Tapi bagi sel gamet dia adalah separuh daripada 46. So sperma dia ada 23 kromosom dan ovum dia ada 23 kromosom. Kenapa sel gamet ni dia mesti separuh? Kerana apabila berlakunya proses persenyawaan. Proses persenyawaan ialah proses percantuman gamet-gamet ni iaitu sperma dan juga ovum. Persenyawaan. Okey, bila persenyawaan percantuman gamet ni berlaku, dia akan menghasilkan 23 campur 23, you akan dapat, eh, terkeluar ni pula. You akan dapat 46 kromosom. Maka jadilah manusia. Ha. Cuba bayangkan kalau kita punya gamit bukan separuh daripada 46. Katakanlah kita 46. Eh, katakanlah kat sini 46 juga. 46 campur 46. You bila persenyawaan berlaku, 46 campur 46 dia akan jadi 92. Bila 92, adakah dia manusia lagi? Manusia berapa kromosom? 46. 46. Kalau katakan Katakanlah sperma dengan ovum ni setiap satunya 46 kromosom. Bila persenyawaan berlaku, dia akan dapat 92. 92 adakah manusia lagi? Bukan. Ah, ha, 92 adalah gajah. Ha, ataupun apa tak, saya pun tak pasti. Yang Sebab sebab saya cakap pada mula tadi, bilangan kromosom bagi setiap benda hidup berbeza. Uh, kalau manusia 46. Kalau mungkin gajah kot. gajah, gajah ke beruk ke? Eh bukan. Tak, saya tak ingat lah. 92 tu ada. Uh, uh, ada organisma yang mempunyai bilangan kromosom dia 92. Uh, so jadi bukan manusia lagi lah. Sebab itulah Allah jadikan sperma dan ovum ni dia separuh dia punya bilangan kromosom daripada uh, bilangan kromosom uh, sel soma 46 tu. So 23, 23. Eh? Dua puluh tiga, dua puluh tiga, so dia akan dapat anak yang mempunyai empat puluh enam kromosom, Iaitu manusia. Ha, itulah uh, agibnya ciptaan Allah. Okay, baik. Ha, ini apa ni galeri saya tentang uh, pembentukan kanser. Okay, kanser berlaku apabila pembahagian sel menjadi tidak terkawal dan tidak normal. Sel-sel akan membahagi lebih cepat daripada keadaan yang normal. Ini sel kanser eh pembahagian sel yang berlaku secara tidak terkawal akan membentuk sel kanser lalu sel kanser ini akan membiak dan memba membiak tu maksudnya bukan membiak macam uh, macam benda hidup dia membahagi dengan banyaknya dalam badan kita so jadi terjadinya penyakit kanser Okey baik sekarang kita nak belajar. Ha, tadi kita belajar adalah peringkat asas pengenalan bagi istilah-istilah uh, dalam pembahagian sel, ah, uh, ada nukleus dalam nukleus, ada kromosom dalam kromosom, ada DNA dalam DNA, uh, adanya gen. Uh, right? Uh, itu adalah istilah asas yang kita perlu pelajari dalam uh, pembahagian sel. So sekarang baru kita nak masuk topik pembahagian sel. Okey, pembahagian sel ni dia ada dua jenis eh. Pembahagian sel yang berlaku dalam sel ada dua jenis iaitu mitosis dan juga meiosis. Okey, apa yang dikatakan dengan mitosis iaitu proses pembahagian sel yang membentuk dua sel anak yang seiras. Okey, sel yang dihasilkan okey akan seiras ok dan setiap satunya mengandungi bilangan kromosom dan kandungan bahan genetik yang sama dengan sel induk ha, contohnya macam ni ini ialah sel induk ha ini ialah sel induk dalam pembahagian sel-sel ini akan membahagi so dia akan jadi dua sel anak okey ini ialah anak sel anak. Dan sel anak ni dia mempunyai dia adalah seira sama je. Sama je macam dia punya induk. Dia punya kandungan genetik dan segala-galanya adalah sama dengan sel induk. Itu adalah mitosis. Dan mitosis berlaku dalam sel soma. Apa dia sel soma? Okey, sel soma ialah semua sel yang ada dalam badan kita kecuali sel seks. Apa dia sel seks? Sel sel kita adalah sperma dan juga ovum. Maksudnya semua sel dalam badan kita ni adalah sel soma kecuali ini. kita punya gamet. Ini adalah sel ah sorry. Ini adalah sel seks iaitu ovum dan juga sperma. Ovum dan juga sperma ah dia bukan sel soma. Selain daripada itu adalah sel soma. Faham tak? Maksudnya dekat sini sel kulit Sel rambut, sel mata, sel kuku Sel apa lagi Semua sel lah, sel organ Sel jantung, sel paru-paru uh, Sel apa lagi yang ada dalam mata Semua sekali, semua itu adalah Sel soma dan mitosis ini Berlaku dalam sel-sel soma tersebut Alright Kecuali pada sel seks Sperma dan juga ovum Itu tidak berlakunya mitosis Faham eh? Okay baik Ha, selain di manusia, tadi kita cikgu ceritakan tentang manusia. Dalam tumbuh-tumbuhan juga berlakunya proses mitosis iaitu dalam tisu meristem. Ha, ini pada tumbuh-tumbuhan. Sel meristem pada tumbuh-tumbuhan ini terdapat pada hujung akar dan juga pucuk tumbuhan. Ha, yang ni nanti ada dalam soal buku SP. So kena faham betul-betul. Buku SP nanti awak kena jawab soalan. Eh? Okay, so selain daripada sel soma pada manusia, hidupan lain juga melakukan pembahagian sel secara mitosis seperti pada tumbuh-tumbuhan yang be yang berlaku pada tisu meristemnya iaitu yang terdapat pada hujung akar dan juga pucuk tumbuhan. Okay, sekarang kita nak lihat pada meiosis. Okay, yang ni yang atas ni adalah ciri-ciri bagi ah, sebahagian dia ciri-ciri bagi pembahagian sel secara mitosis. So sekarang kita nak lihat meiosis pula. Okay. Meiosis ialah proses pembahagian sel iaitu apabila sel membahagi menjadi empat sel anak yang tidak seiras. Kalau tadi berapa sel anak? Mitosis berapa sel anak? Dua. Dua sel anak. Kalau meiosis berapa sel anak yang terhasil? Empat empat sel anak. Pelajar sekarang awak dah nampak ada perbezaan antara mitosis dan meiosis. Bermakna dalam peperiksaan nanti dalam soalan esei akan ditanya berikan perbezaan di antara mitosis dan meiosis. Dan biasanya perbezaan itu dia nak empat. Jadi awak kena kenal pasti empat perbezaan antara mitosis dan juga meiosis. Faham eh? So, perbezaan yang pertama, mitosis pembahagian sel yang menghasilkan dua sel anak, manakala meiosis pembahagian sel yang menghasilkan empat sel anak. Aa, lagi apa lagi beza? Kalau mitosis sel anak yang terhasil adalah se-i, se, -i, se Tapi bagi meiosis, sel anak yang terhasil adalah tidak se i Itu perbezaan yang kedua. Okey, kemudian kita tengok lagi ciri bagi meiosis. Setiap satu sel anak yang terhasil itu mengandungi separuh daripada bilangan kromosom sel induk. Separuh saja. Kalau induk, kalau bagi manusia, eh bagi manusia eh sel induk dia ada berapa kromosom? Berapa kromosom bagi manusia? 46 46. 46. Bila dia menghasilkan sel anak, sel anak tadi ada berapa? Ada a um, empat sel anak. Dan setiap satu sel anak yang terhasil itu mempunyai separuh daripada sel induk. Berapa? 23. Kalau empat puluh enam separuh berapa? Dua puluh tiga. Dua puluh tiga. Dua puluh tiga. Dia dua puluh tiga dia separuh. Tapi kalau bagi meiosis tadi sel anak dia berapa? Kalau manusia sel induk dia adalah empat puluh enam kromosom, sel anak dia berapa? Ah, ha, tadi dia kata dua set anak yang seira dan setiap satunya mengandungi bilangan kromosom dan kandungan bahan genetik yang sama dengan induk. Kalau induk dia 46, ya, induk ni 46, anak dia berapa? Dia kata sama betul tak? Sama. sama. Jadi anak dia juga adalah 46 nampak tak beza. Kalau mitosis sel anak dia sama bilangan kromosom sel anak dia sama dengan bilangan kromosom sel induk. Kalau sel induk 46 sel anak 46. Tapi dalam meiosis aa, kalau sel induk 46, aa, kalau sel induk 46 sel anak separuh daripada induk. Jadi kalau separuh bermakna sel anak adalah 23 kromosom. Faham tak pelajar? Ha, eh itu beza. Jadi perbezaan yang ketiga kita dah nampak. Mitosis menghasilkan dua sel anak yang mengandungi bilangan kromosom yang sama dengan sel induk. Manakala meiosis menghasilkan empat sel anak yang mengandungi separuh daripada bilangan kromosom sel induk. Alright, okay baik. Dan perbezaan yang keempat, meiosis berlaku dalam organ pembiakan untuk menghasilkan gamet. Ha, kalau bagi mitosis dia berlaku dekat mana? Apa ni sel pembiakan? Mitosis berlaku dalam sel soma. sel soma Iaitu semua sel dalam badan kita Kecuali sel seks Okey, manakala meiosis pula Dia berlaku dalam Horken Organ pembiakan. pembiakan Untuk menghasilkan gamet Apa dia gamet? Sperma Dan juga ovum. Nampak tak kat sini? Tadi mitosis berlaku dekat semua sel kecuali dekat sperma. Untuk menghasilkan sperma, ah, kecuali sperma dan ovum. Sebab sperma 23 kromosom. Ovum dia 23 kromosom. Dia separuh. Ha, jadi... Bezanya dekat sini, meiosis berlaku dekat organ pembiakan untuk menghasilkan gamet iaitu sperma dan ovum. Nampak dia punya bilangan kromosom dia dah separuh 23-23. Tapi bagi mitosis dia berlaku dalam sel soma. Ha, semua sel badan iaitu semua sel badan kecuali sel sel iaitu ovum dan sperma. Faham tak? Ah ha, so kita dah dapat empat perbezaan. Biasanya pelajar dalam peperiksaan dia nak empat perbezaan. Nah, jadi awak kena tahu lah empat perbezaan ni. Inilah dia perbezaan tadi. Ah ha, sebenarnya dia ada perbezaan yang lain yang akan jumpa lepas ni. Ha, tapi yang ni yang asasnya. Okey baik. Okey, meiosis dalam manusia berlaku dalam ha, organ pembiakan. Betul tak? Organ pembiakan Ha, organ pembiakan bagi lelaki ialah di testis Manakala organ pembiakan bagi perempuan adalah di ovari Itulah di organ pembiakan yang di mana berlakunya meiosis bagi menghasilkan gamet okay, Dalam tumbuhan juga meiosis berlaku Tadi kalau mitosis ha, dalam tumbuhan dia berlaku dekat mana? Tisu Tisu meris meristem tapi bagi tumbuh-tumbuhan, meiosis berlaku dalam bahagian enter dan juga bahagian ovari. Okey, enter dan ovari. Ah, cikgu nak tunjukkan dalam buku SPS awak. Hmm, nanti awak tak nampak uh, dekat buku teks tak ada cok, uh, tunjukkan gambar di manakah bahagian enter dan di ba manakah bahagian ovari. Kalau bagi manusia kita dah tahu. Cikgu rasa awak dah belajar pada menengah rendah. Tapi, um, uh, apa nama, uh, bagi tumbuh tumbuhan mungkin awak dah belajar juga Cuma cikgu nak bagi peringatan, alright uh, So, dekat sini okay. So, dekat sini berlakunya proses meiosis uh, So, dekat sini adalah ovari Dekat ovari berlakunya meiosis untuk menghasilkan apa? dekat ovari dia menghasilkan uh, dia meiosis menghasilkan apa ovari ni ovum ah ha, menghasilkan gamet dia iaitu ovum kalau bagi lelaki dia berlaku dekat bahagian tes, testis testis daging me, uh, bagi menghasilkan apa sperma sperma okey bagus kalau bagi tumbuh-tumbuhan ah ha, ini ah ha, bahagian enter organ pembiakan jantan bagi tumbuh-tumbuhan. Ha, ini bahagian enter berlakunya proses meiosis bagi menghasilkan uh, gamet jantan. Ha, dia nak menghasilkan. Dia tak panggil sperma eh. Uh, tumbuh-tumbuhan tak ada sperma. Dia menghasilkan gamet jantan. Okey bagi uh, Yang bahagian yang betinanya Pula adalah bahagian Ini iaitu bahagian Ovari bagi Menghasilkan uh, sel Ovum kalau ovari dia menghasilkan Sebab dia namanya ovari so dia menghasilkan Sel ovum Iaitu gamet bagi Betina Okey okay, jadi cikgu nak tunjukkan Juga uh, Tisu meristem Ada tak dalam buku SPS awak Uh, tak ada eh, tak ditunjukkan tissue meristem uh, Ingat, tissue meristem dia uh, Terdapat pada bahagian pucuk Dan juga pada bahagian Akar, sebab apa Dekat pucuk lah tubuhan nak Membesar, sebab tu sel perlu membahagi Supaya dia membesar, pucuk tu, sebab tu tengok pucuk Makin, uh, pokok makin lama dia makin Besar, sebenarnya dia makin memanjang tu Dia bermula dekat pucuk dia Dekat pucuk lah berlaku pembagian sel, kemudian dia makin Panjang, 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 dan juga Sama juga pada bahagian akar ujung akar itulah ada tisu meristem di mana pembahagian sel berlaku lama-lama akar makin lama makin panjang. Ha, okay So ha, kita lihat apa lagi kat sini gallery science. Ha, okay, ini adalah peringkat-peringkat dalam pembahagian sel. Ah ha, sebelum tu kita tengok kat sini ah ha, ni peringkat-peringkat dalam pembahagian sel ada empat peringkat. Kita lihat yang pertama dulu iaitu meiosis ya ada empat peringkat. Yang pertama ialah profasa yang kedua ialah metafasa, yang ketiga adalah anafasa dan yang keempat adalah telofasa. Sebelum peringkat-peringkat ini berlaku, sel berada pada peringkat interfasa. Ha ni interfasa. Apa dia peringkat interfasa? iaitu peringkat sebelum berlakunya proses mitosis dan meiosis. Ha tadi ada berapa peringkat dalam mitosis dan meiosis ada empat kan? Uh, profasa, metafasa, anafasa, profasa. Sebelum uh, peringkat yang pertama iaitu peringkat profasa ada peringkat interfasa iaitu peringkat sebelum berlakunya mitosis dan meiosis. Uh, pada peringkat interfasa ada berlakunya replikasi DNA. Replicate, uh, replikasi maksudnya mengganda. Jadi proses penggandaan. Penggandaan apa? penggandaan DNA berlaku. Ha, eh? so ini adalah kromosom. Pada peringkat awal kromosom dia dalam bentuk kromatin. Apa maksud kromatin ini? Dia bentuk berbenang-berbenang halus. Ini dinamakan, sebagai kromatin. Kromosom di dalam bentuk kromatin. Dia berbenang-berbenang halus. Alright. So seperti mana cikgu cak uh, cikgu cakap sebelum ni dalam sel ini ialah satu sel dalam sel terdapatnya nukleus Dalam nukleus, adanya kromosom. Uh, pada peringkat interfasa kromosom dalam bentuk kromatin iaitu berbenang-berbenang halus. Alright. Mengganda maksudnya uh, okay nanti cikgu tunjukkan pada peringkat yang pertama tu. Ha uh, ini dia macam ni. Okay, M pada mulanya kromosom ni dia macam ni je. Ha, saya tunjukkan gambar eh. Ha, pakai pen biru lah nampak. Ha, dia macam ini je kromosom dia. Okay, berlakunya replikasi DNA maksudnya dia akan mengganda, dia akan jadi bentuk macam ni. Dia mengganda. Ha, okay. Ha, ketika bidang mengganda, ini di dikenali sebagai kromatik pula. Tapi dia semuanya adalah kromosom. Kromosom dia ada uh, dia ada bentuk-bentuk dia. Ada bentuk kromatin. Kromatin apa dia? berbenang bebenang halus macam ni. Dia bentuk kromatin. Kromosom dalam bentuk kromatin. berbenang bebenang halus. Tapi kalau kromosom yang telah mengganda, kita kenali dia sebagai kromatid. Ha, ni. Macam inilah macam dalam gambar ni. Dia dah jadi kromatid. Kromosom dalam bentuk kromatid. Dia dah mengganda. Faham tak pelajar? ni cikgu padam. Nanti awak confuse. Okay baik. So sekarang ni bila dah replikasi DNA berlaku, dia dah mengganda, dia dah jadi kromatik, tapi kita tetap juga kenali dia sebagai kromosom sebab kromosom dia ada bentuk uh, kromatin, berbenang halus dan kromatik bila dia dah mengganda. So kita lihat pada peringkat yang pertama iaitu pro profasa. Ini ha, ni nampak tak ni? Ini tadi mulanya ini adalah kita punya nukleus. Betul tak? nukleus dia ada bahagian membran nukleus. Pada peringkat profasa, membran nukleus akan mula menghilang. Sebab itu dia buat garisan putus-putus macam ni. Dia dah mula hilang. Membran nukleus akan mula hilang. Ha, dan kita ada bahagian nukleus. Ha, ini kromosom tadi dan ini adalah sentroma. Tadi cikgu dah ajar kan? Sentroma ialah bahagian yang mengikat pasangan kromosom. Uh, eh, dia mengikat pasangan kromosom iaitu kromatik tadi diikat dengan bahagian sentroma. Okey, peringkat ini apa yang berlaku? Okey, kromosom memendek dan menebal dan menjadi jelas kelihatan. Memendek dan menebal. Nampak dia dah memendek dan menebal macam ni. Pada mulanya dia dalam bentuk apa? Kromatin. Berbenang-berbenang halus macam ni. Ha ni, berbenang-berbenang halus macam ni. Ha, Okey, jadi pada peringkat profasa Ha, dia kata apa? Kromosom telah memendek dan menebal. Jadi kita akan nampak jelas kelihatan seperti dalam gambar raja. Okey. Okay, kemudian, setiap kromosom ini terdiri daripada dua kromatid. Ha, nampak? Tadi cikgu ada sebut apa tau? Kro kromatid. Hmm, kro iaitu bentuk kromosom ni. Okey. Yang bercantum pada sentroma. Ah ha, sentroma ini yang mengikat kromatik. Ah ha, okay, sebab tadi sudah berlakunya proses replikasi DNA. Yang okay, gentian gelendong mula terbentuk. Mana gentian gelendong? Ha, ini dia gentian gelendong. Ah ha, ha, ni. Yang ni awak nampak ni garisan-garisan ini ini adalah gentian gelendong. Alright ha, tak label eh. Gentian Gelendong mula gelendong mula terbentuk. Okay, membran nukleus, ha. membran nukleus dan nukleus terurai. Sebab itu awak nampak tadi dia punya garisan dia putus-putus. Membran nukleus garisan dia putus-putus. So ada berapa yang berlaku? So yang pertama, promozon memendek dan menebal dan menjadi jelas, keli jelas kelihatan. Kemudian yang kedua setiap kromosom dalam bentuk kromatin yang bercantum pada sentroma yang ketiga gentian gelendong mula terbentuk dan yang keempat membran nukleus dan nukleolus terurai so jaga-jaga ni dalam soalan objektif dia akan bagi ciri-ciri bagi setiap peringkat pembahagian sel dan awak kena kenal pasti apa nama peringkat itu so peringkatnya dalam kes ini adalah peringkat uh, yang pertama iaitu profasa Okey, kita pergi pada peringkat yang kedua iaitu peringkat metafasa. Eh, ini peringkat metafasa. Apa awak nampak pada gambar? Ah, ha, kromatik tadi telah beratur dekat tengah-tengah kan? Dia beratur dekat tengah-tengah. Kemudian ini apa ni? Garisan ni garisan apa? Gentian gelendong telah jelas kelihatan. Ha eh, ha ni, gentian alamak gentian, gelendong. Okey, apa yang berlaku pada peringkat metafasa? Awak kena hafal ni eh, gambar kadang-kadang Dan soalan objektif dia akan bagi gambar raja je. Kemudian dia suruh awak nyatakan apakah nama peringkat ini. Alright. So kena tahu nak gambar raja juga. Okay. Kromosom tersusun di satah katulistiwa. So ini yang pertama berlaku. Okey, nampak kromosom beratur dekat tengah-tengah ni. Satah katulistiwa. Garisan katulistiwa kan di tengah-tengah bumi. So sebab tu dipanggil satah katulistiwa. Dia beratur dan tersusun. Ataupun tersusun eh. Okay. Gentian gelendong melekat pada bahagian sentroma. Macam mana dia boleh tersusun macam ni? Kerana bahagian sentroma, bahagian sentroma yang tengah-tengah apa nama ni? Kromatid ataupun kromosom ini, dia melekat pada gentian gelendong. Sebab tu dia boleh beratur tersusun macam tu. Okey dah. Kita masuk pada peringkat yang ketiga iaitu peringkat anafasa. Okey, awak nampak apa gambar kat sini? Dia terpisah, betul tak? Nampak? Tadi kromosom tadi mula dalam bentuk sepasang macam ni, tapi sekarang dia telah terpisah. Ha, kemudian pergi ke mana? Pergi ke kutub yang berlawanan ha, Pergi kutub ke kiri, pergi ke kutub ke kanan Separuh ke kiri, separuh ke kanan So kita lihat Okey, sentroma membahagi dua. Sentroma ialah bahagian tengah ni yang mengikat ni. Dia membahagi dua dan setiap kromatid kembar berpisah dan bergerak ke kutub sel yang bertentangan. Iaitu berlakunya proses pengutupan. Ha, dia bergerak ke kutub yang berlawanan. Ke kutub ke kiri, ke kutub, ah, ha, ke kutub utara, ke kutub selatan. Ha, dia berpisah. Alright. Itu peringkat metafasa. Dan akhir sekali peringkat yang terakhir iaitu peringkat telofasa. Ini muka surat yang seterusnya eh. Ha, sepatutnya dia, bersambung ke sebelah. Ha, eh? Ha, nanti awak tengok pada muka surat yang seterusnya. Telofasa. Okey nampak membran nukleus telah mula nak kelihatan. Nampak dia dah mula. Dah jadi bintik-bintik. Tadi peringkat yang sebelum ni dah tak ada dah membran. Membran nukleus tak ada. Tapi pada peringkat ni dia dah mula terbentuk balik. Alright. Okey. Kromatid uh, telah berjaya sampai ke kutub bertentangan. Yang ini dia mula bergerak aje. Uh, uh, dia uh, apa nama pasangan kromatid dia mula bergerak aje ke kutub yang berlawanan. Yang ini dia telah sampai. Okey. Kemudian membran nukleus dan nukleus terbentuk semula. Ha, uh, nampak garisan ini telah terbentuk semula. Uh, Okey. Dan akhirnya nanti ha, uh, peringkat telur fasa ni dia bersambung eh telur fasa di sini kemudian dia sambung dekat yang sebelah ni. Alright. Aa, pada peringkat ini nampak ini membran nukleus telah terbentuk sepenuhnya. Ha, ini membran nukleus telah terbentuk sepenuhnya. Nampak dia punya nukleus telah membahagi jadi first kali yang berlaku dalam pembahagian sel mitosis ialah nukleus dia terbahagi dua. Eh, ini dia mula terbentuk dia ada dua bahagian kan tadi dia bagi pada kutub yang berlawanan kan nukleus dah berpisah so yang ni kita nampak nukleus dah berpisah sepenuhnya dan membran nukleus dah terbentuk sepenuhnya dan akhir sekali dah lepas nukleus membahagi kepada dua barulah ini bahagian apa ni kita panggil yang ini ialah bahagian sitoplasma Okey, sitoplasma pun terbahagi jadi dua, maka terhasilnya dua sel anak. Faham tak? So dia dah berpisah sepenuhnya. Ada dua sel yang berbeza. Mula-mula mula-mula nuklear membahagi, lepas tu barulah sitoplasma terbahagi. Jadi apa yang dihasilkan kat sini? Dua sel anak yang mempunyai bilangan kromosom dan maklumat genetik yang sama dengan sel induk tersebut. Apa buktinya? Apa buktinya? Awak tengok sini dia dah dalam bentuk kromatin balik. Betul tak? Uh, bentuk uh, berbenang-benang halus balik kan. Okey jadi kita check. Uh, ini ialah uh, ini kromatin dah jadi kromatin. Uh, ini ialah sel anak. Dia punya kromosom sel anak. Awak tengok pada induk adakah dia sama. Uh, ini kita ambil satulah. Ini dia dua sel anak kan. Uh, ini sel anak yang pertama ini sel anak yang kedua. Dua-dua ke -dua sama betul tak? Dan kita bandingkannya dengan induk. Okay, kita tengok, kita bandingkannya dengan induk. Ah, nampak eh? Ada dekat sini, ada uh, kita tutup yang ni eh kita ambil uh, kita ambil satu anak aja dulu. Uh, kita ambil anak yang ni lah. Okey, kita ambil anak yang ni. Okey, ada dua yang hitam, ada dua yang putih. Betul ke hitam putih? Uh, eh bukan hitam eh, dia warna purple eh. Ada dua purple, ada dua putih. Kita tengok pada induk. Adakah dia sama dengan induk? Okey, pada peringkat induk ni, yang ni profasa ni dia telah mengganda sebab tu awak nampak dalam bentuk kromatid Ah ha, sepatutnya sel anak tu tadi dia macam uh, sel sel anak tu nanti dia akan mengganda juga. Dia akan jadi sama macam induk dia. Ada dua, ada dua yang purple Ada dua yang putih. Ah ha, yang ni selepas dia mengganda sep, uh, pada peringkat awalnya uh, dia dalam bentuk satu je macam ni seperti yang cikgu lukiskan uh, tadi dah dah padam dah. Pada mulanya dia, dia dalam bentuk satu je kromosom ni. Ada ada dua, uh, dua yang purple. Kemudian ada yang putih. Ha, ada dua. Ha, ada dua yang putih. Kemudian bila dia dah mengganda tu yang dia jadi kromatid. Sebab berlakunya replikasi DNA. Ha, jadi sama tak induk dengan anak? Sama. Okey, dia sama. Okey, sekarang kita nak pergi pada uh, meiosis pula. Hmm. Meiosis ini dia berlaku dua kali. Okay, nanti awak nampak beza nanti anak dia Macam uh, meiosis anak dia tak sama dengan induk Bilangan kromosom Macam mitosis bilangan sel anak sama dengan bilangan sel induk Okay, so meiosis ada dua ada dua peringkat meiosis Meiosis satu hmm, ha, Ni meiosis satu Dan kita ada meiosis dua ha, Ni meiosis dua ini ha, ni muka surat yang seterusnya lah. Cikgu ni cikgu dah cantumkan jadi sebelah-sebelah macam ni. Ha, so ada dua eh. Meiosis satu dan meiosis dua. Okey pada peringkat profasa. Ha, profasa ingat semua peringkat dalam pembahagian seti sama je. Dia start dengan profasa, metafasa, anafasa, telofasa. Ha, tapi bagi meiosis dia ada meiosis 1 meiosis 2 sebab tu dia ada profasa 1 prof metafasa 1 eh me anafasa 1 telofasa 1 dan meiosis 2 dia ada profasa 2 metafasa 2 anafasa 2 dan telofasa 2 ha. <coughs> sebab dia ada dua kali pembahagian sel okey kita lihat yang pertama profasa 1 ini ialah dia punya sel induk okey sama jadi macam mitosis, kromosom pada, uh, cikgu nak tukar warna lah Okay, sama macam uh, mitosis tadi, kromosom memendek dan menebal Makin tak nampak pula, kita ambil warna ni lah Harapnya tak pekat sangat Okay, kromosom memendek dan menebal Okay. Dan menjadi jelas kelihatan. Sama juga macam mitosis tadi. Kemudian kromosom homolog berpasangan. Iaitu di dalam bentuk apa ni? Kromatid. Ha, eh? Okay. Uh, pindah silang berlaku. Oh berpasangan tu maksudnya dia macam ni. Ha. Warna ni pekat sangat lah. Ha, dia berpasangan tu macam ni. Macam dalam gambar ni. Dia berpasangan. Ha, eh ha, dia jadi berpasangan ini pasang dekat sini yang ni pasang dekat sini Okay, pindah silang ah ha, beza antara mitosis tadi ha, pada peringkat profasa ha, dalam meiosis ada pelakunya pindah pindah silang Hai, ada berlakunya pindah silang tapi pada mitosis tiada pindah silang ah ha, kita dah jumpa perbezaan yang kelima tadi kita dah ah ha, kita dah buat empat perbezaan sekarang perbezaan yang kelima mitosis tiada pindah silang manakala meiosis ada pindah silang apa dia pindah silang iaitu pertukaran maklumat genetik antara kromosom homolog ah ha, kita lihat dekat sini ah ha, tadi dia dah bentuk pasangan dia bercantum nampak tak ada pencantuman dekat sini ah ha, nampak tak ni Okey dia cantum dekat sini Bersi Bukan cantum eh Dia bersilang ha, Iaitu proses uh, Pindah silang adalah Persilangan Pada pasangan homolog ha, Dia bersilang Purple bersilang dengan putih uh, Dan manakala Yang ni yang besar pun sama Dia bersilang dekat sini Okey ha. Purple bersilang dengan putih. Itulah dia proses pindah silang iaitu berlakunya proses perpindahan maklumat, aa, bukan perpindahan, pertukaran maklumat genetik iaitu apa hasilnya pindah silang ni. Ini ha, pindah silang. Apa hasilnya pindah silang? Awak akan dapat kromosom yang purple dia ada putih sikit dan putih dia ada purple sikit sebab berlakunya pertukaran genetik yang purple tadi pindah pada putih yang putih tadi pindah pada purple nampak eh ha, itulah dia proses pindah silang okey pergi pada metafasa 1 okey apa yang berlaku pada metafasa 1 sama macam metafasa bagi mitosis iaitu kromosom dia beratur pada satah katulistiwa eh iaitu kromosom homolog tersusun di satah katulistiwa gentian gelendong melekat pada sentroma. Ha, sama juga macam uh, pada mitosis. Ha, dia melekat dekat sini pada gentian gelendong. Ha, pada masa ini sama juga membran nuklear dah ni mula hilang. Sini dah tak ada dah membran nuklear pada peringkat met, uh, metafasa dah tak ada. Ha, uh, kromosom dah beratur. Okey. Pergi pada peringkat anafasa satu. Sama juga peringkat anafasa satu. Dia punya kromosom homolog itu akan terpisah dan bergerak ke kutub bertentangan. Sama juga macam mitosis. Dia dah bergerak. Aa, yang tadi ni jadi separuh bergerak aa, ke kutub utara yang separuh lagi bergerak ke kutub selatan. Nah ini dah berlaku pada peringkat anafasa. Kemudian peringkat telofasa apa yang berlaku sitoplasma membahagi peringkat akhir meiosis satu tamat. Dah habis dah meiosis satu mula-mula apa tadi? Aa, apa tu membran nuklear mula terbentuk. Sama je macam mitosis Men, aa, tapi dia tak ceritakan dekat sini. Eh? Ah, awak boleh nampak dari segi gambar ajar Dia tak ceritakan Ni cikgu ceritakan Okay ah, Membran ah, Nukleus mula terbentuk Kemudian ah, ah, Apa nama Nukleus dah terbahagi kepada dua ah, Kemudian apa Akhirnya sekali Sitoplasma pula Membahagi jadi dua Ni nanti dia akan jadi dua lah ah, Dia akan jadi dua Sel Alright Masuklah kita pada meiosis yang kedua Iaitu dah ada Dua sel anak Sel anak yang pertama Sel anak yang kedua Tadi dia dah lengkap Jadi Dua sel anak Faham eh? Okey, peringkat Profasa 2 Dia sama dia berulang Peringkat Profasa 2 Dia punya uh, Membran nukleus akan mula menghilang eh? Membran nukleus akan mula menghilang uh, Okey, apa yang berlaku? Uh, gentian gelendong Dia tak ceritakan semua eh pelajar Awak nampak daripada gambar ajak Gentian gelendong mula terbentuk Kat sini tadi gentian gelendong dah tak ada peringkat a uh, telofasa 1 tak ada dah gentian gelendong nampak ini dia punya ini kita panggil apa ya? cikgu lupa nama dia uh, sen a uh, cikgu tak ingatlah nama dia apa ada istilahnya nama benda ni yang membentuk gentian gelendong ah uh, nampak gentian gelendong dah tak ada tapi pada peringkat profasa 2 gentian gelendong mula terbentuk balik ha uh, nampak ni gentian gelendong mula terbentuk semula Okey, kemudian peringkat metafasa 2. Ha ni metafasa 2 sama je dia apa? Apa jadi? Dia beratur dan tersusun pada kat satah katulistiwa sama aja metafasa dia beratur dan tersusun di satah katulistiwa dan gentian gelendong melekat pada sentroma sama je. Kemudian pada peringkat yang ketiga, anafasa 2, ah ha, iaitu apa yang berlaku sama juga yang berlaku pada peringkat anafasa bagi semua aa, proses pembahagian sel dia punya kromosom dah mula bergerak ke kutub berlawanan ha, eh Sentroma membahagi dua kromatid kembar berpisah dan bergerak ke kutub yang bertentangan iaitu pengutupan dan akhir sekali telofasa pun sama juga telah berlakunya proses aa, aa, pembahagian aa, nuklear dan juga pembahagian sito Plasma, ha, so nampak ni sitoplasma Dah mula nak membahagi ha, Ni membran nuklear dah mula Terbentuk semula, ha, nampak So dan akhirnya sekali ha, Berapa sel anak yang terhasil Satu, dua Tiga um, Empat, so empat Sel anak terhasil pada ha, Empat sel anak yang tidak Seiras, ha, yang ini gamet mempunyai bilangan kromosom separuh daripada bilangan kromosom sel induk yang terbentuk. Anak, ha, nampak? Anak, ha, nampak dia ni ada berapa kromosom dia? Ada dua saja, betul tak? Awak tengok pada induk, kita pergi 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 pada induk. Induk ada berapa? Induk ada um, empat kromosom. Nampak? Satu dua purple, dua putih. Tapi anak dia, kita tengok anak, mana anak dia? Ha, tengok anak, ada berapa kromosom? Hanya ada dua kromosom sahaja. Jadi ini menunjukkan bahawa meiosis menghasilkan empat sel anak di mana bilangan kromosom sel anak ni adalah separuh daripada sel induk. Ha, jelas tak ni pelajar? Jelas tak? Jelas. Okey, baik. Sekarang kita dah habis pembahagian sel. Kita lihat apa lagi topik yang seterusnya perbezaan yang inilah dah senang dah. Daripada tadi kita dah belajar, kita dah nampak uh, perbezaan antara mitosis dan meiosis iaitu uh, yang warna orange ni adalah persamaan dia. Uh, ini dipanggil uh, apa nama? Uh, peta I think uh, double uh, double bubble maps. Uh, apa apa bahasa Melayu ni cikgu tak ingat. Eh? Double bubble maps. Uh, Okey, di mana dekat double bubble maps ni Dia ada uh, Dua uh, Dua uh, maklumat Iaitu perbezaan dan persamaan So, yang sama ni nampak Dia bercantum dekat dua, maksudnya ini adalah Persamaan dia, iaitu yang pertama Berlakunya replikasi DNA, di mana Apa maksud replikasi? Mengganda DNA dia mengganda Okey, okay, kemudian berlakunya per, uh, Dia kedua-duanya merupakan Proses pembahagian sel sama. Dua-dua ha, adalah proses pembahagian sel dan berlakunya replikasi DNA pada kedua-dua pembahagian sel tu. Okey, sekarang kita nak lihat perbezaan yang pertama. Okey, mitosis berlaku di sel soma. Apa di sel soma? Semua sel dalam badan kita kecuali di organ pembiakan iaitu sel seks, sel gamet ovum dan sperma. Okey, manakala meiosis berlaku di sel pembiakan iaitu sel pembiakan lelaki testis, sel pembiakan perempuan ovari untuk menghasilkan gamet, sperma dan ovum. Perbezaan yang kedua, mitosis menghasilkan dua sel anak. Manakala meiosis menghasilkan empat sel anak. Okey, perbezaan yang ketiga, mitosis tiada pindah silang. Meiosis ada pindah silang. Ah ha, cikgu nak tanya pada peringkat mana mm, proses pindah silang berlaku dalam meiosis? Siapa nak jawab? Profasa 1. Pandai Dinesh. Ah ha, cikgu nak bagi, baru nak start bagi. Uh, merit. Okey, bagus Dinesh. Berlaku pada peringkat profasa berapa? 1, profasa 1. Yes profasa 1 ingat eh meiosis dia ada 2 meiosis 1 dan meiosis 2 pindah silang berlaku pada profasa 1 profasa 2 berlaku tak pindah silang tak tidak berlaku bagus okey perbezaan yang keempat mitosis dia punya sel anak dia adalah seiras dari segi genetik dengan sel induk dia seiras sama Uh, eh, eh mak, masuk bukan. Yang ni sel anak ni seila dari segi jenis maksudnya dua-dua uh, sel anak yang terhasil tu dia punya genetik dia sama je. Di, ni dia tak bandingkan dengan induk. Alright. Manakala meiosis sel anak berbeza dari segi genetik. Ah, uh, cikgu cik, nak tunjukkan. Apa yang sama, apa yang berbeza sel anak ni. Okay. Ah, uh, tengok setiap sel anak ni eh. Ah, uh, yang ini hitam pendek semua. Ah, uh, ah, hit, ada uh, hitamlah purple pendek semua. Yang ni putih panjang, ada uh, sedikit uh, purple. Yang ini uh, pendek, purple ada sedikit. Yang ni putih pula. Nampak tak? Semua ni setiap satunya sama tak? Sama tak? Semua adalah tak sama. Tapi cuba kita tengok dalam mitosis, dia punya sel anak. Eh? Mana mitosis punya sel anak? Ah ha, ni. Awak tengok yang ini. Dia punya ni sama tak? Ada uh, uh, apa nama? Pendek, uh, putih, ada pendek putih. Ada panjang purple, ada panjang purple. Ada panjang putih, ada panjang putih. Ada pendek purple, ada pendek purple. Sama tak? Sama. Mitosis dia punya sel anak dia seiras. Dua-dua ni adalah seiras. Tapi bagi meiosis semuanya ini tidak seiras. Tak sama pun. Ha, okay. Kita sambung perbezaan tadi. Nampak eh perbezaan tadi? Apa maksud dia? Perbezaan yang ke berapa ni? Satu, dua, tiga, empat yang keempat. Okay. Perbezaan yang kelima. Tiada. Ha, uh, kita Okay. Tiada variasi, ada variasi. Ni dekat mana kita nampak ni? Variasi dengan tak ada variasi, uh, ada variasi dan tak ada variasi itulah dia kesan pada pen, pindah silang pindah silang ini menghasilkan variasi pindah silang menghasilkan variasi sebab tu beta nampak anak dia tadi berbeza dengan induk tak sama pun dengan induk ada ada pendek uh, pendek purple ada yang pendek purple ada putih sikit ada panjang putih ada panjang putih yang purple sikit Nampak? Dia variasi Itulah kesan daripada pindah silang Manakala yang mitosis ni Tak ada pindah silang Maka tiada lah variasi Awak tengok induk dia Dia punya anak pun sama dua-dua seiras Kemudian dibandingkan dengan induk pun Sama juga dengan induk Jadi tak adalah variasi dihasilkan Faham eh? Okay, perbezaan yang ke berapa ni 1 2 3 4 5 yang keenam okey bilangan kromosom sel anak sama dengan sel induk ha, tadi ada berapa ada empat kromosom sel anak ada empat kromosom sel induk sama je tapi kalau bagi meiosis bilangan kromosom sel anak separuh daripada sel induk sel anak ada dua kromosom sel induk ada empat bermakna dia separuh itulah dia persamaan dan perbezaan di antara mitosis dan meiosis Jelas tak pelajar? Sekarang kita nak masuk kepentingan mitosis dan meiosis. Okey. Cikgu ni bercakap dengan anak murid dia. Siapa tahu tentang kepentingan mitosis dan meiosis? Okey, budak ni jawab. Mitosis penting untuk pertumbuhan organisma. Untuk kita macam, macam pokok. Mitosis berlaku dekat pucuk dan juga akar. Pentinglah untuk dia bertumbuh, membesar. Macam kita. Haa. Mitosis berlaku pada semua sel badan kecuali sel pembiak uh, sel, kecuali uh, sel pembiakan untuk menghasilkan gamet iaitu sel kulit. Awak tengok kulit kita daripada kita baby dengan sekarang kita dah dah uh, awak dah umur 17 eh apa 16 tahun. Adakah awak punya sel kulit awak sama macam baby? Cuba bayangkan awak punya sel kulit awak tu sama macam baby. Boleh tak awak membesar? Ya. Tak boleh kan? Sel kulit ya. awak tu dibahagi supaya dia betul dia uh, bertambah banyak selari dengan pertumbuhan awak ha, Awak tengoklah jari awak Dulu bandingkan jari awak ni dengan jari adik awak lah Senang Jari adik awak tu pendek-pendek Betul tak? Sebab berlakunya mitosis ini Jari awak dah panjang dah pun Bila umur 16 tahun Cuba bayangkan sekarang Kalau jari awak tu tak berlakunya pertumbuhan Tak berlakunya mitosis Jari awak tu pendek macam baby Boleh tak awak nak buat kerja? Ha, tak boleh kan? Ha, itulah dia kepentingan mitosis untuk pertumbuhan. Okey, dan meiosis pula penting untuk menghasilkan gamet. Itu kepentingan meiosis. Untuk menghasilkan gamet je sebab dia tak berlaku dekat mana-mana. Dia hanya berlaku dalam sel pembiakan untuk menghasilkan gamet iaitu sperma dan juga ovum. Sebab itu sperma dan juga ovum dia mesti bilangan kromosomnya 23 separuh daripada induk. Kalau tak nanti bila dia bercantum, persenyawaan berlaku, awak akan dapat anak alien, bukan anak manusia lagi. Faham? Right? Sebab manusia dia mesti 46, uh, alien tu yang lebih uh, eh? Okay, bagus uh, Saya baca pula ni, bagus Raymond, betul jawapan kamu Mitosis penting untuk menggantikan, uh, selain daripada untuk pertumbuhan Mitosis juga, uh, kita dah dapat dua kepentingan mitosis Yang pertama untuk pertumbuhan Yang kedua untuk menggantikan sel-sel yang rosak ataupun sel yang mati jika kita terluka atau cedera. Bayangkan kalau kita terluka. Macam mana luka tu boleh bercantum semula? Kulit tu boleh bercantum sebab berlakunya mitosis. Sel kulit tu dia membahagi kemudian akhirnya dia mencantumkan kulit kita yang dah terkoyak luka tu. Alright? Okey. Dan yang kedua meiosis uh, pula berguna untuk pembiakan Uh, berguna untuk pembiakan aset bagi sesetengah organisma seperti ame amebah. Ha ini kepentingan yang ketiga, mitosis. Ha berguna untuk pembagian set seperti ameba. Uh, cikgu rasa awak tak belajar ni. Tak ni nak belajar. Eh ameba tu dia ada dua uh, dia pembagian set ni adalah secara uh, aseks di mana daripada satu ameba, uh, cikgu lukiskan eh daripada satu ameba dia macam ni bentuk dia. Bentuk dia macam telur mata. Ameba dia membahagi dia membahagi secara mitosis jadi dua sebab ameba ni dia tak perlukan jantan dan betina untuk dia membiak macam manusia dia perlukan jantan dan betina eh lelaki dan perempuan untuk membiak kalau lelaki saja atau perempuan saja tak boleh jadi tak boleh hasilkan anak tapi kalau ameba dia boleh hasilkan anak dia untuk dia membiak secara aset iaitu daripada induknya saja dia boleh membahagi dua secara mitosis menghasilkan dua sel anak ameba Kemudian yang ni anak ameba ni membahagi lagi. Ah uh, jadilah dua lagi ameba. Macam inilah cara ameba membiak. Okey. Okey, seterusnya kepentingan mitosis lagi. Kalau meiosis satu je pelajar untuk menghasilkan gamet. Okey, mitosis menghasilkan sel baharu yang sama dengan sel induk. Okey dah. Ha, ini yang keempat. Okey, mitosis yang uh, kepentingan mitosis yang keempat. Ah, ada pun. Pembiakan aset bagi ameba. Tadi cikgu lukis kan kan? Ah, ini dia ameba tadi. Ah, macam telur mata. Okay. Ah, dia mula-mula sekali ingat dalam pembahagian saya first sekali adalah nukleus membahagi dahulu. Bila nukleus dah membahagi jadi dua, barulah sitoplasmanya terpisah jadi dua. Jadilah dua ekor ameba. Ah, okay. Ah, okay, yang ini ah, pada bahagian hujung akar tumbuhan. Dekat sinilah adanya ah uh, apa tisu tisu meristem ah kat hmm, dekat sinilah terdapatnya tisu ah tak terang juga tisu meristem di mana tisu meristem ini sangat aktif melakukan pembahagian sel secara mitosis untuk dia memanjang ah ha, yang ini tadi lup, bila kita luka Eh, bila, ah, ni bahagian yang luka ni. Ini bahagian yang luka. Berlakunya mitosis oleh sel-sel yang kat tepi-tepi ni. Sel kulit yang kat tepi-tepi ni berlakunya mitosis hasil, hasilkan sel. Hasilkan sel. Hasilkan sel. Lama-lama luka ni tertutup. tertutup. Alright. Okay, kita dah habis pun unit 5.1. Jadi kerja uh, SPS awak adalah, cikgu tak, uh, sekejap eh. Uh, Oh, cikgu dah buka sebenarnya. Uh, cikgu tak nak bincangkan dekat sini. Awak cuba jawab dahulu. Kalau kita sambung nanti, uh, awak kita punya... Nak sambung ke? Bincangkan ni? Kalau tak Google Meet kita panjang, nanti habis data awak. Sambung je lah, cikgu. Nak sambung? Uh, kalau nak sambung, kita teruskan tapi siapa yang tak dapat uh, siapa yang tak dapat sambung ni tak apa cikgu dah buat rakaman nanti awak kalau awak takut data awak habis awak boleh leave uh, nanti awak boleh tengoklah rakaman tu eh saya akan upload dalam YouTube je uh, sebab nanti dia akan guna data yang kecil eh siapa yang nak stay banyak data uh, kita boleh sambung okey baik uh, ini adalah uh, perbezaan antara gen DNA dan juga Ah, uh, okey, tak apa Syakir. Ah, uh, siapa yang dah slow dia punya data tu tak apa boleh live je. Nanti awak tengok je rakaman. Alright? Uh, siapa yang nak carry on, carry on je. Okey. Okey. Ah, okey, kaji rajah yang diberikan, kemudian lengkapkan ruang dengan maklumat yang sesuai. Okey, ini adalah sel manusia. Jap, saya nak cari highlighter. Okey, ini adalah sel manusia. Okey, karyotip lelaki. Okey, ah, ni lelaki. Ah, sebab apa lelaki kita tengok pada ni. Eh, ah, itulah susah sebab saya tak upload ni dalam OneNote saya. So, susah sikit. Ah, pakai pen merah lah. Okey kita tengok dekat sini ini adalah kromosom yang menentukan jantina dia. Kalau panjang pendek ni maksudnya satu X. Ah ha, yang yang panjang adalah X, yang pendek adalah Y. Kalau macam ni nampak ini kromosom sex je. Dua -dua, ha, dia. Dua-dua ah dia dua-dua panjang kan maksudnya dua-dua adalah XX. Ah ha, so ini adalah perempuan yang ini adalah yang ni yang ni lelaki, yang ini adalah perempuan. Jadi A ni apa dilabelkan ni? Ah ha, so A ni merupakan apa? X dan Y ini merupakan apa? Dia sepasang. Sepasang maksudnya ni lah ada dua lah. Dua kromosom. sepasang macam kasut. Kasut sepasang maksudnya ada dua lah. Dua kasut betul tak? Ha, okay. So ini merupakan apa ni? Apa dipanggil ni? Yang ini ah ha, yang ini yang cikgu bulatkan ni dua ni adalah apa? Sel pembiakan. Eh salah tajah. Tengok ni kat sini. Ah, ha. alamak macam mana saya nak gerakkan ni. Ha? Ah ha, tengok pada ni. Ni jawapan dia. Kromosom set Ya, itu adalah tadi pun cikgu dah sebut sebenarnya. Ini adalah kromosom sex. Ha, okey, kita lihat Q. Q pula dia labelkan pada yang ni, yang lain daripada kromosom sex. Ada 22 pasang. So ini apa nama dia? Autosom. Bagus. Ini adalah autosom. Alright. Ah, ha, kemudian sel manusia ha, ada daripada ayah, ada daripada ibu kemudian dibina daripada aa, dibina daripada C. Ah ha, C ni apa? Kromosom dibina daripada apa? Ha, dan dia dalam bentuk helik ganda dua. Ah ha, C tu ialah apa? Hmm apa jawapannya? Apa ni? C ni. Ini gambar apa ni? Di gambar apa ni? Hmm. Tak ada apa nak jawab? Hmm. Kromosom sudah, kromosom set sudah, dia ada apa? Oh, dia adalah? DNA dan DNA dan apa? DNA. Hmm. Gen. DNA dan nukleotida, cikgu. Hmm, DNA dan nukleotida Jam. Kita tengok D dan E Unit-unit salah Yang ini D ni Ini adalah unit-unit nukleotida Ini adalah unit-unit nukleotida Dan E E ialah dia punya uh, Macam mana gambarnya Hmm uh, uh, dalam DNA dan protein. Yang ini DNA dan protein lah. So yang ini nukleotida dan ya, gen. DNA dan gen. Ni gen ah. DNA dan gen dalam bentuk helix ganda dua. So D itu ialah unit-unit nukleotida. Dalam unit-unit nukleotida uh, ini adalah dia punya protein. Hmm. Okay. So, gambar dia macam ni lah. kan Okay, baik. Okay, manusia mempunyai 46 kromosom iaitu 22 pasang. Ah ha, kita ada 46 kromosom. So, 22 pasang adalah apa? Autosom. Ya, yeah, betul. Dua, dua pasang adalah autosom dan sepasang adalah? Kromosom seks. Ya yeah, betul kromozom seks. Okey, set kromozom yang lengkap ini disebut set kromozom yang lengkap. Hmm, disebut apa? Hmm. Set kromosom yang lengkap disebut macam ni yang dalam gambar ni. Yang ni kita panggil sebagai apa pelajar? Yang ni. Ni kita panggil apa? Apa kita panggil tu? Set ni adalah set kromosom yang lengkap. Set kromosom yang lengkap ialah apa? Karyo, karyotip. Karyotip. Ah, okay. ha, set kromosom yang lengkap disebut karyotip iaitu susunan kromosom-kromosom dalam berpasangan. Kromosom yang berbentuk berbenang halus dalam nukleus sel terdiri daripada Kromosom terdiri daripada apa? DNA. Ah, terdiri daripada DNA iaitu asid deoksiribonukleik dan protein protein. Nah, ha, jadi kat sini pelajar awak tukarkan eh DNA dan eh eh dah terpadam pula. Ah, ha, DNA dan protein. Okey, yang ini pula yang ini pula bukan protein, ini adalah gen. Right? Okey, baik. Uh, DNA terdiri daripada unit-unit nukleotida. Ha, ni nampak ni. Unit-unit nukleotida yang tersusun dalam bentuk helix ganda dua. Dan bahan bakar yang yang diwarisi dalam DNA dikenali sebagai apa? Gen. Okey, gen. Ha, cikgu padam. Pakai padam ni senang. Okey. Kita pergi pada ni. Peringkat-peringkat ha, dalam pembahagian sel secara mitosis. Okey. Kromosom dalam nukleus dia akan Apa? memendek dan menebal. Okey, betul, memendek dan menebal. Okey, yang kedua, uh, apa lagi yang uh, berlaku pada profasa ni? Memba nukleus akan mula menghilang, eh. Okey, yang kedua. Ah, uh, yang ni, apa yang berlaku ni? Tadi ah uh, inilah gambar yang cikgu cakap mula-mula. Dia mula-mula dia satu je macam ini. Eh satu je macam ni. Tapi lepas tu dia akan jadi dia akan jadi macam ni. Dia akan mengganda kat sini. Daripada satu tadi dia jadi dalam bentuk berpasangan macam ni. Mula-mula dia hanya satu sahaja. Okey baik. So apa yang berlaku dekat sini? Apa yang berlaku? Kemudian gelendong. Eh bukan bukan bukan. Yang tadi tu daripada satu jadi dua tu. Daripada satu ni dia jadi dua macam ni. Apa makna ni yang berlaku ni? Daripada satu kromosom tu dia jadi dua. Kalau dalam buku teks tadi dia berlaku dalam peringkat interfasa iaitu sebelum berlakunya pembahagian sel secara mitosi dan meiosis. Apa dia? Replikasi. Maksud replikasi ialah mengganda. Daripada satu dia ganda jadi du, dua. Faham tak? Ha. So replikasi berlaku. Dua kromatik terikat pada bahagian tengah-tengah ha, ni. Apa nama dia? Sentro. Sentroma. Okey baik. Okey kita tengok peringkat B. Eh. Peringkat metafasa. Okey apa yang terbentuk? Ya, yeah. tadi dia cakap terlupa namanya. Centriol nama dia. Sentriol ini menghasilkan gentian gelendong. Jadi apa yang terbentuk? Gentian gelendong terbentuk oleh centriol. Dan kromosom tersusun di tengah-tengah. kemudian apa yang mula membahagi? Apa yang mula membahagi? Sentromer mula Membahagi Okey baiklah pelajar Cikgu rasa yang ini Awak cuba jawab dulu lah Awak cuba jawab dulu Sebagai kerja rumah Nanti kalau tak faham Nanti pada minggu depan Atau boleh whatsapp saya Untuk tanya Kalau tak nanti Ini nanti cikgu je Yang jawab sorang-sorang Alright So buat sehingga Muka surat Empat puluh Berapa ni Empat puluh tiga Okey Cuba jawab dulu Dan hantar dalam Uh, apa nama Google Classroom. Okay, nanti cikgu belum upkan lagi uh, kerja ni dalam Google Classroom. Okay? Okay, baik pelajar kita berhenti sampai sini sahaja. Uh, so siapkan tugasan.